besar-besar yang banyak, tapi mungkin dia berubah daripada aturan rancangan itu data dan tidak itu berubah bila kita ikut itu tak kenal. Jadi kat sini kalau kita tengok, kalau macam apa yang kami buat, kami ada rekodkan. Kalau benda tu dia terus berlaku, kami ada buat zone lah. Di bawah ni kami buat zone A dan kat sini dah zone B dan dekat atas kami buat zone C. Di mana kalau penyu tu dia kalau dia naik telur tu, kalau kebanyakan kalau dia telur dekat kotak A ni, kita jangka dia akan jadi lebih banyak tuna lah. Sebab suhu pantai ni dia lebih panas daripada suhu yang B ni tadi. Okey, bila dia bertelur kat ni bukan tak ada betina, kat sini ada, tapi kurang. Lebih jantan tak ada betina. Kalau begitu juga dia akan telur dekat zone C. Dan kalau dulu ni, kalau sebelum ada pembangunan jalan raya dekat sini, penyu ni sampai ke atas darat sana dia telur. Sampai ada kes budak langgar penyu. ICU. Budak tu langgar penyu, penyu mati, budak pergi ke ICU. Penyu tu mengangkat dia jalan. Sebab tu kita kena buat benteng macam tu. Jadi penyu tak dapat nak naik pergi ke sana. Penyu ni bila dia naik, awal-awal dia naik ni, dia akan cari suhu. Dia tak naik telur terus. Dia akan mengangkat, dia akan cari. Kadang-kadang tu sampai 11 lubang dia buat. Tapi dia korek-korek tak kena dengan suhu dia, dia stop. Dia pergi lagi. Kadang-kadang dia turun balik. Dia naik ke tempat lain pula. Macam tu. Sebab apa dia nak merancang kan, nak jadikan telur penyu tu. Anak tu anak jantan ke apa anak kena. Okey? Ini yang adjust. Macam saya kata tadi. Kemudian tu, bila dia dah menetas 45 hingga 60 hari, ya, dia turun. Dan penyu ni dia tak hidup di darat lah. Dia sepenuh masanya di laut. Jantannya terus lah mati sampai di laut. Tapi yang pina ni masih telur dia naik. Ya? Okey, apa yang kami buat sebelum ni dekat pusat konservasi ni, bila kami dengar kata peratusan penyu yang bertelur ni, bila dia menetas, dia turun cara semula jadi, hanya 10% dia hidup. 90% lagi mati dimakan ikan. Sebab penyu ni, semasa dia menetas, dia tak makan sendiri. Penyu dia menetas, dia tak makan. Dia swimming saja. Dia berenang dia sendiri. Dia tak bergeram pun. Sebab dia ada tabung makanan. Okay. Selepas seminggu, dia makanan dia habis kosong, baru dia tenggelam. Dan penyu dia hanya boleh hidup 5 jam di bawah laut. Lepas 5 jam, kalau dia kena jaring ke, dia tak dapat nak naik ke, dia akan mati lemas. Okay? Jadi dia mati bukan sebab lapar, sebab... Okey, punca yang saya tengok dekat Pangkor ni lah, kami buat kajian kami ya. Punca kematian penyu di Pangkor banyak mati, ataupun di tempat-tempat lain banyak kena pukat lah. Dia kena jaring, sebab jaring ni orang taruh petang. Orang panggil pukat tenggelam kan. Orang taruh petang jaring tu, esok tengah hari baru orang tarik. Dah lebih daripada 15 jam. Jadi bila dia kena jaring, dia akan mati lah. Sebab dia tak dapat pergi laut. Sebab penyu ni bila dia dah, dia kadang-kadang ada turang semua kan. Turang tu. Jadi bila dah cukup masa 5 jam, dia rasa dah dia perlu menapas, dia akan lari naik menapas ke atas. Okey, selepas dia menapas, dia akan turun balik semula ke bawah. Dia 5 jam. Okey, dia boleh hidup 5 jam. Itu teori lah. Saya pun tak pernah tengok 5 jam penyu kat bawah kan. Tapi saya ikut teori saja 5 jam. Itulah insyaAllah kami di Pangkor ni kami memang macam bagai-bagai lah. Sebab saya begitu sama dengan tenaga kami daripada USM tu, kami pantau taman-taman laut yang ada penyu. Sebenarnya ada tempat penyu bermain yang saya rahsiakan daripada orang ramai sebenarnya. Jangan beritahu, di-share. Yang kita boleh buat dari penyu tapi ada penyu tu dekat ni. Tapi saya tak bagi tahu dekat orang lain supaya jangan budak-budak bot pergi kat situ. Dia snorkeling habis lah. Sebab saya selalu boleh tengok kan mana dia ada ni. Sebab dia akan hidup di tempat yang banyak betul-betul karang. Kemudian tu juga yang banyak makanan terdapat dekat kawasan tu. Okay? Dan kami juga ada buat kajian juga dengan USM tentang penyu ni. Kalau ikut teorinya dia akan letak, dia akan terus pergi ke KPTU lagi. Betul tak teori itu kata dia pergi ke KPTU lagi? Sebenarnya bercanggah dengan apa yang kami buat. Sebab tak pernah apa anak penyu yang pergi ke laut tu kena jaring. Sedangkan jaring dekat dorok tu, beribu dekat dorok tu ada dekat tengah yang tak jaring. Jaring kabidis ke, jaring apa ke banyak ada di tengah tu. Tapi tak pernah dapat anak penyu. Ini pun teori dia, kita kena fikir lah. Kalau bagi kami anak-anak penyu ni, sebenarnya bila kita buat pelepasan, dia tak pergi jauh. Dia sebenarnya dia berlindung di koro-koro yang betul-betul karang yang ada di sekitar ini. Jadi dah buat peringkat besar, baru dia bergerak pergi ke satu tempat, satu tempat. Bayang kalau budak-budak nak berenang jauh, macam mana dia nak pergi jauh kan? Nak lantang aku kan? Sebab biasanya kalau binatang itu kalau sebab laut dia orang menentang arus, bukan menyanggah arus. Orang tak menentang. Jadi yang tu juga lah sebab banyak nanti dia kata tak bagus kita buat cara asuhan ni. Dia bagus kita buat cara kaedah biasa mula jadi. Jadi kita dah tahu peratusan dia hanya 10%. Kenapa kita tak ambil 50% tu? Kenapa kita buat kontroversi? Sebab tu kami ambil 50% tu, kami buat asuhan. Bila dia 3 bulan, paling lama pun 8 bulan habis simpan. Sebab penyu ni bila kita lepas, pemangsa yang selalu ambil dia yang sama sekali ketam. Yang kedua, bila kita lepas kat laut tu, nanti burung. Kemudian tu kita juga ada ikan julung-julung, orang panggil ikan banang. Dia banyak kat dalam laut tu. Jadi dia ni seminggu berenang. Jadi ikan ni, tak nampak dia macam anak katak lah. Orang buat umpan anak katak lah. Jadi dia gigit-gigit lah. Jadi banyak dia mati tu, bukan dia besar. Dia masa dia baru buat pelepasan tu dia mati. Jadi kita cari jalan supaya dia ni lebih besar sikit. Contoh dia macam kata selepas minggu, dia dah boleh menyelam. Masa dia boleh menyelam tu baru kita buat pelepasan. Okay? Jadi kat sini kami buat asuhan 50%. Macam tu sebenarnya patut jangan ada bantahan sebab sekarang penyu kita nak survive, penyu pun kurang. Yeah. So kita terpaksa buat macam tu. Ya, sebab ni konflik. Call konflik. Dia 8 bulan dia. Sebab dia penyu dah makin hari dia kurang. Bukan kata kita di kampung ataupun di Selangor. Di Malaysia, di Selangor. Semua. Even yang kita buat ni. Okey, di kampung ni kami ada sisi. Kami ada sisi tenaga. Kami ada pengutara dan kami juga ada penyu lipas. Penyu lipas. Sebenarnya penyu di Malaysia ada 4. Satu di Kepek tu, penyu tu ada tapi banyak penyu kan. Yang apa yang ada kat Terengganu sebab susuan satu tu lah yang saya kata kaedah ada 2, satu in situ dan satu ex situ. Kenapa perlu kita buat in situ? In situ ni susuan satu yang dengan seribu tu dah memang dah elok dah. Dia rancang lah dia nak support jantan dan penyu ada kat laut tu. Tapi bila kita ambil buat pindah, kita dah rusakkan sistem dia. Macam apa yang dibuat oleh setengah-setengah pihak lah. Saya tak nak sebut tapi marah pula kan orang tu. Tapi dia fikir kita mengupah orang lain dia ada telur. Tak kita telur, kita yang macam jadi tadi orang tu macam nak punya orang. Kata perancangan ni begitu, dia lebih keras. Jadi dalam laut tadi. Okey, bila saya beritahu tentang kan, kita beritahu saya, macam ni jawapan kita sama orang. Institut. Sebab apa dia orang buat institut? Sebab institut ni kita buat dulu buat. Jadi dah ni tengok peratusan dia pun agak tinggi. Macam kita tengok tadi kan. Sebenarnya penyu kita boleh menetas. Tapi semua jadi anak. Jadi disebabkan ombak yang pukul pasir nak pergi bukan pasir dia. Bapak-bapak ni kalau kita hidup sekarang kan. Boom, habis. Lagi tu kita ada satu sekarang lagi. Sekarang lagi, satu tak sadar. Kita nak kena korek balik. Kita nak kena buang separuh benda pasir dia. Yang tu kita buat X tu. Tu dah pada 40 hari tu. Ha? 40 hari. Tak boleh tahu lah. Ya, tak boleh. Kalau ada nak tanya pun kau tanya. Buat ada benda yang pasal pun tahu. Tiga spesies ya. Kita ada punya agar, green turtle, kita ada Hawksbill, karah dan lipas. Olive turtle. Kalau tanya jabatan perikanan apa dia kata oh dah matang baru kita tahu dia jantan. Takkanlah dia dah besar matang macam tu baru kita nampak yang ekor panjang tu jantan yang betina tu ekor pendek kan. Ya, kita tahu dia lebih kecil lagi lah. Dia bila usia 2 bulan, dah kita boleh nampak dia tu jantan dan dia betina. 2 bulan, 3 bulan lagi. Sebab tu kita kena buat asuhan. Sebab dengan asuhan ni baru kita nampak dia punya perubahan. Bila dia dah 2 bulan, 3 bulan kan. Yang mana dia betina ni jadi bagaimana? Jantan tu betina. Tapi tak selalunya ekor panjang tu jantan. Ya, yang ekor panjang tu jantan. Tapi ada ekor tu dah memang boleh nampak dah. Okey, kalau kita tengok peringkat kecil macam ni, semua berekor panjang, sama aja. Kan? Semua ekor sama aja kan? Okey, sama aja kalau kita ambil semua sama aja. Tapi bila 3 bulan nanti dia akan berubah. Panjang atau okey, kalau saya nak bagi tahu kat sinilah. Kalau kita tengok beza kat sini, yang ini dengan ni ekor mana besar? Ya, ini besar, ini panjang. Ya, nampak sikit kan? Pendek tapi dia lebar. Okey. Lagi satu kalau kami kat sini, saya belajar ni dekat Sabah lah. Selepas 3 bulan kita tengok kuku dia. Kalau kuku yang halus, betina. Kalau kuku yang kasar, jantan. Okey dah. Okey. Dekat sini kau tahu. Wow. Nakal tu. Tanya dia. Tadi nak fikir dengan saya. Sama kena tunggu dia mati. Ini kat dia tempat lain. Saya saja belajar daripada Kepulauan Sabahan. Yang bagi tahu saya sebab saya soalan tu selalu budak you tanya saya sebab saya ada buat dengan opsi kan. Semua jadi bila dia orang tanya soalan saya nak tahu mana jantan Argentina apa. Ya bukan nak jawab. Jadi saya kebetulan saya dapat peluang orang Sabah. Saya tanya dia doktor lah. Saya tanya dia macam mana kat dah kita nak tahu dia tu jantan dia. Dia memang dua tu jelah ekor dan kuku. Ya, kita tengok kuku dia. Ya, kuku halus dan kuku besar. Itu pun kalau nak confirm betul kena tunggu lepas 3 bulan. Ya, 3 bulan ni nampak jelas lah. Jelas. Maksud saya 3 bulan tu dah boleh jelas dah nampak kuku dia. Jadi sekarang ni kita tengok lebih kurang kan? Semua sama. Lagi satu, selepas dia buka macam ni, kita nak buat air sikit je supaya dia jangan kering. Kan? Kita diam macam ni dan pukul 7 nanti kita boleh lepas. Sebab apa? Kita nak pilih pukul 7. Pukul 7 nanti, bila waktu siang nak jadi malam, waktu tu kabur. Ikan akan jadi kabur. Macam kita lah kan, mata kanta-mata jadi kabur. Masa tu sesuai sangat kita lepas. Janganlah kerana ada VIP, nak lepas juga pukul 3. Oh, ada. Ya, nak lepas. Pernah. Ya, kan? Dan itu memang disaster gila. Lili kenapa senyum Lili? Ya, kami dekat sini, kami terpaksa kena ikut Shopee lah. Teringat kalau siapa yang nak tengok ada penyum kita buat pelepasan, boleh. Tapi kena ikut Shopee yang kena. Ya, kita kena lepas pukul 3. Oh, kiranya ni nanti tak ada simpan dulu lah. Tak ada, tak ada. Ini hari kita lepaskan dia juga. Ya? Sebab kami sekarang ni pun kalau ikut kami dalam keadaan masih darurat lagi dengan jabatan. Kami dulu kami uruskan tempat ni. Kami yang melakukan tempat ni lah. Dari 17 hingga 22. Belanja penyu.